Spanko merayakan Jubli Perak dalam lokap SPRM. Bagaimana? Pendedahan minggu lalu membuahkan hasil, akhirnya skandal Spanko kini dalam radar SPRM. 20 Januari 2024, SPRM telah menyerbu rumah seorang Tan Sri berhubung dakwaan rasuah 4.5 bilion RM. Disyaki terlibat dalam projek membekalkan kereta kepada kerajaan. Tan Sri mana? Adakah pemilik Spanko? Bukan hanya sebuah rumah kediaman yang diserbu, tiga syarikat yang melaksanakan pelaburan kewangan milik Tan Sri berkenaan turut diserbu. Spanko ini asalnya dari mana? Spanko memeterai perjanjian konsesi bersama kerajaan pada Oktober 1993 dan tamat pada Disember 2018. Spanko bertanggungjawab membekal, menenggara, mengurus kenderaan kepada kementerian dan jabatan persekutuan selama 26 tahun. Namun, ada dua keraguan yang perlu jawapan pasti. Pertama, bagaimana Spanko boleh mendapat perjanjian konsesi pada 1993 sedangkan mereka mula beroperasi 1994? Bukankah untuk mendapat kontrak dengan kerajaan perlu mempunyai trek kewangan yang kukuh dan pengalaman mengendalikan projek-projek lain sebelum ini? Setahun sebelum beroperasi dah projek hebat. Barangkali Tun M ada jawapannya selaku PM zaman itu. Kedua, pemilik asal Spanko ini bukanlah seorang pakar kereta, tetapi lebih dikenali sebagai Raja Casio. Hanya selepas berpuluh tahun memonopoli projek bekal kereta, barulah kelihatan seperti pakar otomotif. Dua persoalan utama belum terjawab. Satu, apa keterdesakan Medion melanjutkan monopoli ini ketika sudah ada syarikat lain yang dapat LOI? Lagi mahal daripada syarikat menang tender. Kedua, bagaimana Tun N boleh memberikan perjanjian konsesi kepada syarikat belum mula beroperasi?